Seterusnya ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, pemain industri minyak dan gas di Sarawak disaran memperolehi pensijilan piawaian ISO 29001 bagi melonjakkan pembangunan industri berkenaan. Perinciannya bersama Norsila Talaha di Kuching. Norsila, silakan. Terima kasih, Otto. Sebelum itu, kita ke perkembangan ini terlebih dahulu. Yang di-Pertuan Negeri, Tun Penseri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar dan isteri Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi merakamkan rasa sedih dan simpati kepada keluarga yang terjejas dalam insiden kebakaran rumah di Kampung Hilir Sibu. Menerusi kenyataan media yang dikeluarkan oleh Pejabat Astana Negeri, beliau berkata kediaman penduduk yang musnah tidak boleh dinilai dari segi wang ringgit sahaja. Justru, Tun Penseri Dr. Wan Junaidi berharap mereka yang terlibat tabah menghadapi ujian berkenaan. Pada masa yang sama, Yang di-Pertuan Negeri juga berharap agar kerajaan dan pihak berwajib mengambil tindakan segera untuk mengurangkan kesan dan meringankan beban penduduk. Kebakaran lewat petang semalam itu memusnahkan 17 buah rumah dengan lebih 150 penghuni terjejas. Pemain industri minyak dan gas di Sarawak disaran agar memperolehi pensijilan piawaian ISO 29001 yang memberi penekanan terhadap sistem pengurusan berkualiti dalam aspek keselamatan serta amalan baik dalam sektor petroleum, petrokimia dan gas asli. Menurut Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi, pensijilan Pertubuhan Pemiawaian Antarabangsa ISO 29001-2020 tersebut adalah standard penting untuk melonjak pembangunan industri minyak dan gas di Sarawak menjelang tahun 2030 sekaligus menjamin pengiktirafan pemain industri tempatan di peringkat global. Telah bercadang untuk mewajibkan pensijilan ISO 29001 disertakan bersama setiap permohonan atau pembaharuan lesen pada tahun 2026 bagi setiap syarikat tempatan yang terlibat dalam industri minyak dan gas di negeri ini. That's why we are giving them the grace period of until 2026. They must attach the certificate of ISO 29001 whenever they submit all the application or renewal to the ministry in 2026. Beliau memberitahu pemberita selepas merasmikan seminar meningkatkan kesedaran untuk mencapai ISO 29001-2020 sistem pengurusan kualiti bagi industri petroleum, petrokimia dan gas asli anjuran SIRIM QAS Sdn Bhd yang dihadiri lebih 100 orang peserta di Kuching. Sarawak disara menggubal undang-undang bagi mengenai isu penipuan dan penyalahgunaan pingat kebesaran di negeri ini. Presiden Majlis Datuk-Datuk Malaysia, Datuk Awalan Abdul Aziz berkata isu berkenaan yang semakin berleluasa memerlukan satu bentuk enactment yang kukuh. Satu lagi adalah bagi anugerah yang tidak boleh diterima pakai di dalam negara. Kerana apa? Anugerah diterima daripada negara-negara lain di bawah Akta 787 ini, sebenarnya mereka tidak boleh menggunakan gelaran itu di dalam negara ini. Katanya setakat ini kira-kira 200 kes penipuan berkaitan pingat kebesaran dilaporkan di negara ini. Namun jumlah pendakwaan amat rendah. Penipuan berkaitan pingat kebesaran merupakan satu kesalahan di bawah Akta Kesalahan yang berhubungan dengan Anugerah 2017 atau Akta 787. Beliau turut menyuarakan kebimbangan penggunaan gelaran kebesaran yang tidak diiktiraf dari negara luar seperti dianugerahkan oleh Kesultanan Sulu. Datuk Awalan bercakap kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Penseri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar di Astana Negeri di Kuching. Yang di-Pertuan Negeri turut menerima kunjungan daripada Delegasi Universiti Keusahawanan Koperasi Malaysia. Kunjungan diketuai pengurusinya Datuk Uwida Dr. Rosli Mat Hassan. Para Sukma Sarawak 2024 menyikap tiranya semalam dengan perasmian di Stadium Perpaduan Kuching. Hari ini sebanyak 54 pingat emas dipertandingkan menerusi sukan para olahraga, renang dan memanah.
Di Pusat Akuatik Pendalela Renong, dua rekod baru dicipta menerusi acara 100 meter kuat dada lelaki SB8 dan 100 meter gaya bebas wanita S14. Atlet para Sabah Abdul Halim Muhammad memperbaharui rekod kejohanan bagi 100 meter kuat dada lelaki SB8 membolehkannya memenangi emas dengan catatan masa 1 minit 16.11 saat. Perak dimenangi atlet tuan rumah Sarawak, manakala gangsa milik Kedah. Manakala rekod kedua dicipta oleh atlet wilayah persekutuan, Esyil Razin Razman menerusi acara 100 meter gaya bebas wanita S14 dengan catatan masa 1 minit 23.35 saat mengalahkan atlet Negeri Sembilan, Alia Farisha Faizul Rizal di tempat kedua dan ketiga milik atlet Selangor Ainun Hanifah Yuli Zarina Afendi. Di Stadium Sarawak, acara lempar cakra lelaki F41 emas, perak dan gangsa dibolot atlet para tuan rumah. Richard Bada memenangi emas dengan lemparan 25.52 meter, Tagman Mary 20.57 meter, manakala Abdullah Syawal Majrul dengan lemparan sejauh 17.55 meter. Saya rasa bangga lah. Saya belum pernah buat sampai ini. Biasa saya lontar sampai 20 saja. Ini rekod terbaru saya sudah boleh buat sampai 25 lah. Sementara itu, jaguh angkat berat para negara Boni Bunyau Gustin menerima durian runtuh setengah juta ringgit dari Kerajaan Sarawak atas kemenangannya merangkul pingat emas dalam Paralimpik Paris yang lepas. Perkara itu diumumkan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada perasmian Para Sukma Sarawak 2024 di Stadium Perpaduan Petajaya di Kuching malam tadi. Menurut Premier, ganjaran itu bagi menghargai jasa atlet Sarawak dalam mengharumkan nama Malaysia di Persada Sukan Antarabangsa. Oleh itu, saya ingin hendak menyatakan dengan sukacitanya Sarawak akan memberi hadiah 500,000 ringgit kepada yang telah hadir. Dalam pada itu, kerajaan negeri akan terus memberi penekanan dalam pembangunan sukan. Ia dibuktikan dengan penganjuran Sukma Sarawak Ogos lepas yang menyaksikan prasarana sukan ditingkatkan sebaik mungkin bagi memastikan pertandingan dapat dijalankan dalam keadaan kondusif. Seorang lelaki maut dalam kemalangan kendiri membabitkan sebuah lori sawit di Kampung Kepayang Simunjan lewat petang semalam. Laporan Pusat Gerakan Operasi PGO Bomba Sarawak memaklumkan mangsa dikenal pasti sebagai Muhammad Faizul Rakib Harun, 25 tahun. PGO menerima panggilan kecemasan pada pukul 6.50 minit petang dan menghantar 6 anggota dengan sebuah jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Simunjan ke lokasi kejadian. Mangsa merupakan kelindan lori berkenaan didapati tersepit dan disahkan meninggal dunia oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM di lokasi kejadian. Pemandu lori pula selamat dan tidak mengalami sebarang kecederaan. Pasukan bomba mengeluarkan mangsa yang tersepit menggunakan peralatan khas bagi kerja pemotongan besi sebelum diserahkan kepada pasukan KKM untuk tindakan selanjutnya. Sementara itu, di Kota Samarahan, dua lelaki tempatan yang dilaporkan sesat di hutan kawasan perumahan Taman Belian Stabil, Kota Samarahan petang semalam ditemukan selamat awal pagi ini. Kemas kini, laporan Pusat Gerakan Operasi PGO Bomba Sarawak menyatakan kedua-dua mereka ditemui pada pukul 7.20 minit pagi. Zin Kumpas, 37 tahun dan Edi Rudi, 24 tahun dari Kampung Melaban, Kota Samarahan dilaporkan sesat dan gagal mencari jalan keluar ketika mencari tumbuhan hutan atau daun sabung di kawasan hutan berkenaan. Walau bagaimanapun, mereka sempat menghantar lokasi terakhir melalui aplikasi WhatsApp kepada ahli keluarga sebelum tidak dapat dihubungi. PGO menerima panggilan kecemasan mengenai kes tersebut pada pukul 3.37 minit petang semalam.
Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Otto untuk perkembangan berita selanjutnya. Terima kasih, Nur Sila. Langsung dari Kuching.